Foto sangkut. Foto sangkut. Mana nak mengang motor sangkut. Aduh. Awak lepas tak bau ke dah? Itu tempat ni ketuk. Aku seorang lah. Menang rail aku berkena. Ngapi pin import ah. Balik kerja pun lambat. Manjam pun cukup. Oh, hari ni jam teruk kot. Belakang tak boleh masuk kan? Belakang? Dia pun korek eh? Korek. Tu belah ni, bangunan tepi bangunan ni. Oh, buat longkang pun. Tadi saya pergi tau, motor kan nak terbalik pun cukup. Dengan kaki tenggelam, motor sangkut. Buat lubang. Penat lah. Oh, ish. Bayar bawa kodol lah, bayar. Ha? Mana? Kodol saya tak clear. Gari dah ah, ni dia dah. Tali depan pang ni. Tali depan pang ah. Nak air macam mana no, tali depan pang ni? Grip tak ada. Yang ni bukan grip. Allahu Akbar. Hai. Datang ni, datang. Datang sini lah. Langsung badan dia sambung eh. Tak badan. Ayuh berkarak.
Payah tak bawa ni. Alhamdulillah. Megatron. Tu dia. Huh. Ni nak bulih juga hari ni pun. Uyu. Tu dia Megatron. Huh, alhamdulillah. Ni nak makan bawah noh. Wan apa aku? Hari Kami. Hari Rabu. Oh. Rabu. Eh, tunjuk kali. Tunjuk kali. Tunjuk kali. Tunjuk kali. Oh, dia. Ish. Oi, Megatron. Megatron, tengok muka bayu sikit. Aduh.